Hai, Assalamualaikum. Bersama saya lagi dalam Social Experiment Bliss. So, apa yang kita akan buat hari ini? Bau kereta anda versus Bliss. Okay, so basically belakang saya ini ada kereta Myvi. And then kita akan penuhkan dia dengan sampah sarap. And then kita akan gantungkan bauan Bliss. So, lagi saya akan tunjukkan bauan Bliss apa yang saya gunakan. And then kita akan cari random people untuk merasai sendiri bauan apa yang ada dalam kereta ni. Okay, so let's go. Yeah. Alright, so kita ada tin Red Bull. Aku rasa ni 2 hari lepas tu. Ada abu rokok. So kita akan letak dekat tengah, maybe. Oh, bau dia. Oh, yo, bau dia. Okay, so kita ada kasut. Kita letak sini. Kasut. Kita ada sisa makanan 2 hari lepas punya nasi lemak. And then kita akan letakkan dekat tengah-tengah sini lah. So nanti diorang, random people tu akan duduk dekat bahagian memandu. And then diorang akan feel sendiri apa bau yang diorang bau, right? Okay, tadi kita dah letak sampah apa semua. And then kita dah gantung Bliss. So sekarang tinggal cari mangsa. Mangsa yang pertama. So mangsa yang pertama. Satu soalan. Let's go. Assalamualaikum, bro. Assalam. Kita nak buat social experiment sikit, boleh tak? Boleh. Sekarang kita tengah buat social experiment. So nak abang jadi kandidat untuk kita punya social experiment, boleh? Experiment? Okey, boleh, boleh. Sekarang ke? Sekarang lah, sekejap je. Abang dari mana ni? Dari ni makan daripada nasi kalur. Nasi kalur, nasi kalur. Sedang ni. Tak susah pun. Just untuk bau dalam kereta. Apa yang awak rasa ni lah. Macam apa yang bau dalam tu kan? Yeah. Ambil masa dalam 15 minit, 20 minit ke macam tu. Tak sampai 20 minit pun. Dalam masa 10 minit je. Boleh eh? Okey, boleh. Alright, so dekat tangan saya ni ada penutup mata. So bro, apa nama? You. You. You akan masuk dalam kereta sambil tutup mata. And then dia akan experience apa, bauan apa yang ada dalam kereta ni. Kita akan tutup mata abang dulu. Tutup mata? Baru suspense sikit kan. Sebelum tu, kami akan tutup mata abang dulu. Baru suspense sikit kan. Suspense tak? Suspense tak? Okay, jom. Okay, so abang ni dah ready. Abang pegang ni. Terampak lah. Okay, okay. Okay. Abang, betul tak busy ni? Betul. Ambil masa sikit eh. Pinjam masa sikit eh. Okay. You pun dah ready. Jom kita masuk. Wanginya? Bau dia macam bau gula-gula. Uish, kenapa rasa macam segar betul eh? Apa benda dia letak dalam kereta ni macam kereta barulah. Tak ada bau benda lain lah. Memang bau strawberry ni je. Baunya selesa. Bak, kereta rasa macam baru keluar kedai lah. Bau keluar daripada kilang minyak wangi pun ada. Apa benda dia mahu letak dalam kereta ni? Okay, you. Ha, macam Chow. Okay, Afif. Yo. Afif kan? Yo. So, macam mana? Okay, so macam mana? Apa yang abang rasa sepanjang 30 second 1 minit tadi, abang? Bau dia sedap ah. Segar lah bau dia. Okay, so sekarang ni saya nak reveal bauan di sekeliling awak ni. Ready ya? Ready. 3, 2, 1. Yeah. Oi. Yo. Okay.
Dia wangi tak baunya, tapi kenapa dia bersepah? Apa yang you bau? Bau macam air freshener yang strawberry lah kuat dah bau dia. Itu yang kami nak perkenalkan sekarang. Bauan Bliss Wooden Camp. Oi. Kalau Akmal nak tahu, kami gunakan Bliss Wooden Camp Sydney Strawberry. Bauan yang kami gunakan Sydney Strawberry. Aku bau strawberry ni kuat. Okay you. Okay, kepada viewer-viewer, kalau nak kereta wangi, bau dia memang sangat lembut, memang seronok. Jadi kalau nak bagi hajar ke orang-orang tu memang sesuai sangat lah. Kalau korang tengok memang sampah banyak gila kan, memang takkan bau kan. Memang Bliss ni memang gila lah, kuat dia bau dia. Satu kereta pun boleh bau lah. Okay, terima kasih banyak you. Okay. Bau dia memang sedap lah, boleh try sendiri lah bau dia. Boleh try sendiri ya. Okay, terima kasih banyak Akmal. Okay, sorry mengganggu masa ni. Okay, Bih, terima kasih banyak. So, selesailah sudah social experiment hari ini. Ketiga-tiga kata tak bau langsung sisa makanan, bau hapak, apa tadi yang sampah sarap lagi tu kan, bau kasut lagi. Tak ada bau langsung disebabkan bau Bliss Wooden Camp Sydney Strawberry. Korang kena try semua tu. Okay, sekian. Assalamualaikum. Yeah. Bau busuk, please kenyang.